skin Dawning. Dawning? Skin Dawning tu skin apa jom? The strongest ninja has arrived. Skin hero? Tak ada. Kita buat damage. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed.俺が怖いのか。これを見るたび思い出せ。宇多田。宇多田。すぐ楽にしてやる。貴様の。おい、やっぱ始まり。 まで終わらんぞ。うたど。うたど。待ってる。うわ。すぐ楽にしてやる。貴様の死を持ってな。これ待ってる。うたど。お、あ、どうだ。 Mati ada tetap. Ah, mati dia. Anzu eh. Anzu tak ada bayang tak ada haki tu. Ah, mati Anzu. Mampus. Matis, matis. Eh, matis. Ya dah. Anjulah. Dari 3. Ah, boleh fight. Alamak. Alamak, tak mati, tak mati, tak mati. Alamak. Tak mati, tak mati, tak mati, tak mati, tak mati. Wah. Tak mati, tak mati, tak mati. Tapi mesti tak kaya ke bawah. Oh, tak boleh. Kita tengah buka lagi. Keluar. Wih, dia silap. Astaga, stun cuma. Domina item kedua tak apa. Ramai. Mister kat bawah. Tak boleh jangan paksa. Masih.
Anzoi lang. Kami. Tumista. Our turret has been destroyed. スキル、ウタだ。 俺が怖いのか。 Pas ada ulti ya. Dia. Nathan ada Nathan. Wih Nathan. Mistake dia. Try push me. Ranzo. Ranzo mati lah. Boleh me. Pas ada ulti. アイス。アスト。ウタダ。すぐ楽にしてやる。貴様の死を持ってな。俺が怖い。スモル。ウタダ。待て、ハンド。な。ダリフリック、ルイタ。 Bentai. Ih, penuh kan? Nice. Dah lot. Cepat-cepat Anzu nak hidup. Cepat-cepat. Hai, Sino, hai. Lok kat bawah. Itu, eh, offside lah. Yang begitu. Tambah. Ha, mati Nathan. Kita clear lot. Tak ada nyawa dia. Oh, dia record. Nak makan dia. Nathan. Balik. Aku dah lock Nathan ni. Tak ada orang, tak ada orang. Nice. Balik lah. Balik. Sunu rakuni shite yaru. Kisama no shi o notte na.
Hanzo Hanzo. Ada Hanzo dah ni. Dah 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 dah, lu liat, lu liat, lu tak ada. Ambil ai outside, ambil outside. Nice. Hidup tu. Ya, misi tak buka aku. Go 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 go. Ada one eh. MN tak ada one. Eh, nak mid boleh ni? Boleh tak? Jom. Boleh boleh ajak Nathan aja. Satu. Dua mini nak up ni. Nah, hilang. End. Nice. Ni aku last game ni aku nak nanti.